tak ada apa-apa kat sini. Tu. Ah ni. Ah tu nampak tak? Tu hantu je. Pergi. Five pieces. So spirit ni saya tak tahu kat mana. Tak jumpa. Oh ni. Sekejap. Sekejap. Mana ikut? Eh, terambil apa tu? Tak boleh pun tangkap. Ni tak tahu benda. Oh, betul lah. Spirit spirit. Alamak. Sekejap, swap, swap, swap. Swap dengan apa eh? Eh, jaya ni mahal. Sekejap eh. Manila clam. Manila. Release. Okay. Ni. Okay. Second piece.